Dia pada hari Khamis dia jatuh sakit. Tengah-tengah dia duduk dekat mimbar, dia tengah menghafal, dia pegang Quran. Dah ada wuduk sebagainya, dekat mimbar dia tengah baca Quran. Tengah nak menghafal, tiba-tiba dia terjatuh. Dia terjatuh menghadap kiblat. Lepas tu kita bawa dia ke hospital lah. Bawa dia ke hospital dan keesokannya hari Jumaat dia meninggal dalam hari Jumaat, nuzul Quran. So kami rasa macam ya Allah, macam Allah ambil dia dalam keadaan yang baik walaupun dia duduk dalam penjara. Allah ambil dia dalam keadaan yang baik, dalam keadaan yang ada wudu, dalam keadaan tengah menghafal Quran. Walaupun asalnya dia ni, orang mengatakan, masyarakat mengatakan dia ni jahat, dia ni pembunuh, dia ni pendera dan sebagainya. Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia Madani, salam Sembang Pepadom. Selamat datang ke episod ke-6 ataupun episod yang terakhir lah untuk season yang pertama dalam program podcast Sembang Pepadom. Saya Firdaus Awang selaku host anda untuk kali ini. Okey, so sedikit intro. So podcast Pepadom ni, Sembang Pepadom ni merupakan siri podcast di bawah Pusat Pembelajaran Digital dan Multimedia PPDM Politeknik Balik Pulau. So sepanjang season podcast ni kita akan membincangkanlah topik-topik terkini, isu-isu semasa berkaitan dengan pendidikan, teknologi, kolaborasi, perkongsian pengalaman dan pengetahuan dengan kita punya tetamu jemputan lah dari pelbagai latar belakang dan juga bidang. Okay, so Sembang Pepadom akan membawakan anda tetamu eksklusif pada setiap episod. So setiap episod kita akan jemputlah berlainan tetamu dan juga berlainan bidang lah yang kita akan discuss. Okay, so untuk episod kali ni kita ada tetamu khas yang mana kita terbangkan khas jauh daripada Kulim. Okay, so kita ada Encik Muhammad Sufian bin Muhammad Syazali. So beliau merupakan pegawai kaunseling di Politeknik Balik Pulau lah, dan beliau merupakan bekas pegawai kaunseling di penjara Pulau Pinang. Okay, so untuk podcast hari ni kita akan discusskan, tajuk podcast kita akan membincangkan, kita akan berkongsi lah perkongsian pengalaman sepanjang beliau berkhidmat sebagai kaunselor di penjara Pulau Pinang. Okay, so dalam podcast ni kita akan bongkarkan lah kisah-kisah untold story lah yang ada di penjara kan. Okay, so tanpa melengahkan masa, kita teruskan lah dengan kita punya tetamu untuk Encik Sufian. Apa khabar Encik Sufian? Sihat? Baik, Alhamdulillah. Okay, so intro kita akan perkenalkan sedikit pengenalan diri lah berkenaan dengan Encik Sufian. Okay, nama Muhammad Sufian bin Muhammad Syazali. Sekarang bertugas sebagai pegawai psikologi lah ataupun pegawai kaunseling lah di Politeknik Balik Pulau. So baru hampir 2 bulan lah bertugas di Politeknik Balik Pulau ni. Sebelum ni saya bertugas di penjara Reman Pulau Pinang sebagai pegawai sekali juga, lebih kurang hampir 8 tahun lebih bertugas di sana lah. So banyaklah cabaran-cabaran, liku-liku kehidupan yang kita terpaksa lalui lah semasa berada di jabatan penjara. So sangat mencabar dan sangat unik dan sangat menarik lah untuk kita bincangkan pada hari ni. Okay, alright. So dah 8 tahun 8 tahun berkhidmat lah di penjara Pulau Pinang. Okay, so apakah saya nak tanyalah sedikit kan berkenaan dengan waktu mula-mula posting dulu Okay, waktu mula-mula posting dulu, apakah perasaan bila sebelum jadi seorang kaunselor kan, bila kita ditempatkan sebagai seorang kaunselor di penjara, apa perasaan first time sewaktu mula bertugas di penjara? Okey, masa saya masuk mula-mula di penjara Reman Pulau Pinang, sebelum tu dapat surat tawaran. Daripada Kementerian Dalam Negeri yang menyatakan saya kena bertugas di penjara Reman Pulau Pinang. Perkara yang pertama,
saya ucap syukur lah, alhamdulillah, lega sebab berada di tempat sendiri. Yang kedua, rasa macam bolehkah aku bekerja dekat penjara ni kan? Rasa takut, berdebar-debar dan sebagainya kan. Dan itu mula-mula dapat surat lah. So bila lepas tu first posting saya masuk ke penjara Rema Pulau Pinang pada 28 bulan 9 2015. Masuk ke penjara Rema Pulau Pinang, langkah-langkah je saya dah rasa macam lain ni jabatan penjara ni macam lain. Sebab kena beg duit tak boleh bawa, handphone tak boleh bawa. Dia strict lah. Memang kawalan dia sangat ketat lah. Handphone tak boleh bawa, beg duit tak boleh bawa, benda-benda yang apa contohnya macam gunting apa lagi tak boleh bawa lah kan. So keluar masuk penjara tu dia ada prosedur yang kena follow lah. Kena prosedur yang kena follow. So balik masa masuk tu, sebab penjara ni ada satu pintu je. Oh, maksudnya dalam keseluruhan penjara tu ada satu je pintu keluar masuk. Untuk keluar masuk ada satu pintu saja untuk keluar masuk. Dia tak ada pintu depan, pintu belakang lah. Banduan-banduan ataupun penghuni masuk, dan begitulah satu pintu tu jugalah kaki tangan masuk pintu yang sama. Maksudnya kalau contoh macam barang-barang keluar masuk pun ikut pintu yang sama lah. Pintu yang sama juga. Oh, okey. So masuk pintu yang sama tu, saya dah diperiksa lah. Dari unit keselamatan penjara tu dia periksa lah sama ada lah bawa benda-benda yang tidak sepatutnya. Yalah macam duit tadi, handphone dan sebagainya. So sekarang kiranya bawa, so kita perlu simpan lah. Kalau benda-benda macam tu tidak adalah satu larangan lah. Tapi kita diperiksa tu bukan macam periksa banduan lah kan. Kalau periksa banduan kena buka baju apa semua kan. Tapi kalau macam contoh staff, kita kena juga ke buka baju. Dia nama dia periksa raba-raba lah. Periksa raba-raba ni dia nama istilah ni memang periksa raba-raba. So dia akan periksa kita, yalah selalunya poket sampai ke bawah sebagainya dia check. Dan sekiranya tapi saya tak pernah kena lah, alhamdulillah. Sekiranya dia rasa ada something wrong pada kita. Mungkin dia tengok muka kita ke, dia nampak macam kita ni rasa macam gelabah ke, dia was-was lah. Dia was-was. So kita ada satu tempat yang itu kita namakan sebagai body scanner. Oh, ada alat jugalah. Ada alat. So dia bawa pergi ke tempat body scanner tu untuk scan badan kita, keseluruhan badan kita. So kat situ boleh detect sama ada kita ada selit tak apa-apa artikel larangan semasa masuk dalam penjara. Itu kawalannya sangat ketat lah. Okey, baik. So bila masuk, saya cerita sikit lagi saya tambah sikit Cik Firdaus. Saya masuk, biasalah dia orang bawa pergi pusing, buat rondaan masuk dalam penjara sebagainya. Kenal lah kepada staff-staff, kenal kat mana tempat record kat mana, tempat scanner tu kat mana, dewan makan kat mana, semua pergi buat rondaan je lah untuk hari pertama tu. Pergi ronda sebagainya. Saya pergi ke tempat dewan makan. Tempat yang pertama lah saya pergi tempat tu, dewan makan. Sampai sekarang lah saya ingat, saya pergi dewan makan tu secara automatik. Yalah mungkin pertama kali saya masuk penjara kan, bertugas lah kan. Saya punya rongga anak tekak saya ni rasa macam lawyer, rasa macam nak muntah. Tapi bukanlah suasana tu tak bersih ataupun busuk ataupun kotor sebagainya, bersih. Tapi yelah kita first time masuk, rasa nak muntah tapi saya tahan. Nanti orang cakap pula apa ni baru dah lah pegawai psikologi kan, datang tiba-tiba tak boleh nak kawal emosi ke apa, rasa nak muntah, saya tahan. Tapi saya cepat-cepatlah beredar ke tempat tu supaya saya tak nak lah muntah pula depan-depan manduan dan sebagainya kan. Tu perasaan tu ada, rasa tu ada. Tapi rasa tu bila tengok makanan dia ke atau macam mana? Rasa dia makanan dan juga ada sedikit bau yang jadi bau lah, bau yang sangat lain lah, bukan busuk tetapi dia lain. Dia dalam istilah saya tak boleh nak explain bau tu apa. Vibes tu lain. Vibe tu lain. Okay. Tapi yelah kita first time masuk tapi dia rasa benda tu lah. Tapi bila dah seminggu, 2 minggu saya masuk, saya rasa dah okey lah, tak ada masalah. Yelah dia kira macam kita kan baru nak membiasakan dengan environment dekat dalam penjara tu lah. Okay, alright. So soalan seterusnya, boleh tak Encik Sufian ceritakan sedikit lah rutin banduan ni dekat dalam penjara, dan juga rutin Encik Sufian sendiri sebagai kaunselor dalam penjara tersebut. Okay. Saya cerita rutin harian saya dululah. Saya masuk penjara bekerja, rutin harian saya yang pertama
selain pada buka email dan sebagainya, saya akan cek berapa banduan yang saya perlu jumpa pada hari ni lah. Sebab kami punya peraturan yang menyatakan setiap kali banduan masuk, kita perlu buat ujian psikologi kepada banduan ni lah untuk kita buat screening Banduan test. barulah. Setiap banduan baru masuk, kita akan buat Screening. kita akan jumpa dan kita buat psychology test untuk kita nak tengok, kita nak screening banduan tersebut. Sama ada dia ada tak tendensi untuk cubaan bunuh diri ke, Salah mental, ataupun salah mental ke dan sebagainya lah. Itu rutin harian lah yang saya buat. Sekiranya kita dapati ada badan-badan tersebut ada cubaan, ada perasaan cubaan bunuh diri melalui ujian tersebut, kata dia ni memang stres tinggi ke, anxiety ataupun depression tinggi, so kita akan buat sesi susulan lah dengan badan tersebut. Itu rutin harian lah. Selain buat ujian psikologi, kita buat intervensi dan selain pada itu mungkin dalam kerangka plan sebulan ataupun 12 kali kita laksanakan program kepada banduan lah. Oh, so dia tak ada macam tetapan lah untuk contoh dalam penjara Penang sendiri kan, ada berapa ramai kaunselor dalam tu? Untuk penjara Rehman Pulau Pinang hanya seorang sahaja pegawai psikologi yang ada. Oh, hanya seorang sahajalah. Tapi So seorang saja kena handle semua banduan. Ya, betul. Tapi saya alhamdulillah saya ada seorang pembantu psikologi daripada uniform lah masa ketika itu, dan 2 orang pegawai penilai KAIKO yang melaksanakan penilaian aspek KAIKO kepada banduan lah. KAIKO ni adalah salah satu alat ujian jugalah untuk mengenal pasti banduan secara menyeluruh. Oh, okay, baik. Alright, so kita soalan yang tadi rutin banduan. Rutin banduan. Kena rutin banduan. Rutin banduan ni dia hari-hari dia selain daripada dia duduk di dalam sel kan, dia juga bila dia bangun tidur, kita solat lah. Dia orang solat dekat sel masing-masing. Kita start daripada pagi lah, daripada subuh. Dia solat subuh di sel masing-masing. Oh, dia dekat sel lah. Dia Dekat tak boleh keluar lagi. Ada surau ke apa tak ada. Kita ada surau, tapi surau kita hanya memuatkan lebih kurang 100 ataupun 150 orang je. Tapi kita bermulanya dekat surau ni bukan waktu subuh, tapi kita bermulanya pada pukul 9 pagi lah. Sebab diorang perlu menguruskan diri dulu. Diorang duduk dalam sel. Lepas diorang solat sebagainya, lebih dalam pukul 8 pagi diorang akan pergi kolam mandi untuk mandi lah, untuk menguruskan diri lah kan. Sebab uniknya penjara Rehman Pulau Pinang ni, dia penjara yang lama, yang tertua sekali di Malaysia. So bila penjara lama ni, dia tidak ada toilet di dalam sel dia. Fasiliti lama lah. Ya, fasiliti lama. Sel mandi dalam kolam macam tu lah. Ya, dia di dalam sel dia tu dia tak ada tempat mandi yang tertutup. Yang orang kata apa, yang tak ada tempat mandi lah. Bukan maksudnya tempat mandi tu, kolam pun tak ada dalam sel. Okey, so mandi kena keluar ke sel lah. Mandi kena keluar pada sel. Okey. So toilet pun sama juga. So kita terpaksa buat rotation lah. Lepas ni sekarang ni contohnya blok A mandi dulu. Lepas habis blok A, blok B pula mandi dulu. So kita tak boleh nak keluar semua sekali. Sebab ramai kan. Ikut giliran. Ikut giliran lah diorang mandi. Sebab tu lah diorang ni mandi pun kita catu diorang. Catu ni maksudnya air tu lah. Catu dari segi air tu. Diorang mandi 10 gayung je. Sekali mandi. Okay. Bila cukup 10 gayung, diorang masuk dalam sel. Kalau maksudnya dia mandi pun kena ikut timing lah. Kena ikut timing. So diorang akan kira 1, 2, 3, cukup 10 diorang akan Okey, faham. Jadi kan tadi kata dalam sel tu memang tak ada toilet, tak ada tempat mandi kan. So kalau contoh diorang nak buang air ke atau sebagainya, diorang kena guna apa? Kena guna. Okey. Diorang ada, kita panggil sebagai sistem bucket lah. Sistem bucket tu dia ada macam satu macam bucket ataupun kita panggil sebagai bekas lah, tong lah. Tong hitam tu dia letakkan di dalam sel. Setiap banduan dia akan ada satu tong lah. Seorang satu lah. Kalau tak satu sel ada satu je. Dalam satu sel tu kita letakkan satu lah. Okay. So diorang akan buang najis semua dalam satu tong tu lah. So tong tu tertutup. So boleh tutup lah. Kadang nak bau tu bau lah, tapi tidaklah busuk sangat sebab dia tong tu tertutup. So itulah rutinnya. So lepas pagi diorang habis pagi tu kita ada slot boleh pergi ke surau. Ada beberapa orang kita pilih pergi ke surau. Ada yang pergi riadah ke pusat pembangunan insan. So di pusat pembangunan insan tu diorang laksanakan selain benda tu buat program riadah, program pemulihan.
Di situ juga kita buat intervensi counselling, buat program-program counselling pun di situlah. Okay, so dia macam ada pembahagian lah. Contoh berapa ramai banduan, so dia akan ada rotation ke atau macam mana? Dia kita buat rotation. Rotation lah. Contoh hari ni dia bagi pusat pembangunan insan, dan esok pula dia pergi surau. Ya, betul. Bertukar-tukar gila-gila lah. Gila-gila supaya kita nak memastikan semua bandar yang ada dalam penjara ni boleh menjalani program pemulihan. Sebab kita ada alat ukuran dia. Dia orang kena bagi pemulihan, dia ikut jam kredit dia, supaya kita nak kena bagi markah kat dia, supaya nanti kita ada program PROL, program PBSL. Itulah mensyaratkan bila diorang pergi program-program pilihan pemulihan ni ataupun dekat surau ni, supaya syarat-syarat tu diorang melepasi untuk diorang pergi ke program payroll ataupun PBSL nanti. Oh, okay. So maksudnya sebenarnya banduan-banduan ni kan, dia sebablah seperti mana yang kita tahu kan, kebiasaannya mentaliti netizen ni kan, bila kita masuk penjara ni, kita akan kita anggap macam okey, masuk penjara tu hanyalah dalam penjara tu kita dihukum. Maksudnya dihukuman lah kan. Ni pendapat orang dulu kan. Maksudnya masuk penjara ni untuk dihukum. Tapi sebenarnya instead of kita dihukum tu, sebenarnya dalam penjara tu kita ada proses pemulihan. Ya, betul. Itu program yang kata hukuman tu, dia berlaku saya rasa lebih kurang 20 ke 30 tahun yang lalu lah. Sekarang ni konsep sekarang jabatan penjara sekarang sangat efisien, sangat baik, sangat bagus. Diorang menekankan satu aspek pemulihan. Sebab hukuman mahkamah dah berikan hukuman, dah jatuhkan hukuman kepada mereka, dan di peringkat Jabatan Penjara Malaysia, khususnya penjara Mapar Pinang, kita bagi pendedahan dari aspek pemulihan kepada bandar-bandar, kepada penghuni ni, supaya dengan hasrat bila diorang keluar nanti, bila diorang keluar daripada penjara dan sebagainya, diorang boleh pulih seperti sedia kala, diorang boleh membantu kepada masyarakat. Itulah hasrat daripada Jabatan Penjara ni sebenarnya. Bukan hukuman semata-mata, tapi kita bagi sedikit pendidikan, kita bagi sedikit pemulihan kepada bandar-bandar penghuni-penghuni ni lah. Okay, so at least bila diorang keluar tu, diorang boleh jadi orang, boleh jadi orang yang berguna kepada masyarakat. Betul. Berguna kepada masyarakat. Itu yang kita nak sebenarnya. Bukanlah dia ni kesalahan sampai bila-bila dia buat kesalahan. Kita tak nak macam tu. Okay, soalan seterusnya, boleh tak kongsikan, saya nak tanyalah apa fasiliti-fasiliti yang ada dalam penjara kan? Contoh contoh yang tadi kita dah discuss, kita ada surau, kita ada orang makan, kita ada padang. Kita ada padang untuk riadah. Ada padang untuk riadah. Ada kebun, ada kita ada satu tempat iaitu kita buat tanaman cendawan. Cendawan untuk kita bagi pembelajaran jugalah kepada pertanian lah. Banyak kepada banduan ni. So sekurang-kurangnya diorang belajar buat tanam cendawan macam mana sebagainya. So bila diorang bebas ni, kurang-kurangnya diorang ada pengalaman lah untuk boleh buat bongkah cendawan ke, buat cendawan tu sendiri. Selain daripada itu, kita buat cuci kereta. Jadi kita latih. Cuci kereta ada juga. Latih bandar ni untuk cuci kereta. Itu diorang juga akan dapat duit lah, gaji lah kita panggil. Kira ada buka car wash lah dekat. Ada. Dekat ni. Tapi bukan dalam dekat luar. Dekat luar untuk staff lah. Tapi untuk staff. So jadi menariknya diorang adalah pengalaman untuk car wash tu sendiri. At least dia kat dalam tu dia tak bosan lah. Betul. Maksudnya banduan ni dekat dalam penjara ni ada banyak aktiviti yang telah dirancang. So tinggal diorang just follow sajalah jadual. Betul. Follow jadual-jadual yang kita tetapkan. So diorang ni tidaklah rasa macam bosan sangat duduk dalam sel. Tak adalah tepu kan. Tak adalah tepu sangat. Tapi kan ada tak macam banduan-banduan yang, yelah kan, nama pun banduan kan. Ada tak banduan yang jenis yang tak dengar apa, tak ikut kepada jadual lah. Maksudnya dia nak duduk sel je, tak nak join aktiviti dan sebagainya. Ada. Memang ada beberapa banduan yang masih degil, yang melawan. Ada yang sampai nak menyerang kita pun ada kan, disebabkan kita kuat kasakan peraturan yang telah ditetapkan. Diorang marah kita, diorang nak melawan kita dan sebagainya ada. Tapi saya sebagai pegawai gaji, saya dikelilingi oleh pegawai-pegawai uniform lah, daripada penjara yang sentiasa backup saya lah. Tapi yang orang kata apa, kurang lah sedikit. Kata kalau diorang nak serang pun kita ada backup lah kan. Kurang takut lah sikit. Takut sikit. Ada bodyguard. Ada ni. Tapi bila diorang buat salah,
kita boleh buat tindakan kepada dia orang. Okey. So pengarah penjara Rema Pulau Pinang ada kuasa untuk menjatuhkan hukuman kepada dia orang untuk tambahkan lagi hukuman. Okey, so maksudnya untuk contoh kalau yang jenis degil ni biasanya warden lah yang akan mengarahkan untuk ikut timing lah kan. Okey, baik. Alright, soalan yang terakhir lah untuk sesi yang pertama ni kan. Sebentar lagi kita akan berehat 5 minit dan kita akan sambung dengan sesi yang kedua. Okey, soalan terakhir kan. Yang ni saya sebab saya banyak sangat tonton cerita dalam Netflix kan. So ada tak dekat penjara ni ada tak dia macam kroni ataupun geng-geng kumpulan-kumpulan ni kan. Ada tak pernah biasa kumpulan-kumpulan tu memang ada kan. Ada tak macam berlakunya pergaduhan ke dalam penjara tu antara kumpulan? Sebenarnya memang ada lah, tidak signifikan ada kumpulan-kumpulan ni, terutamanya apabila polis berjaya menangkap kumpulan geng-geng tertentu. Saya tak nak nyatakan lah kumpulan geng-geng apa kan. So bila kita tangkap geng-geng tertentu tersebut, so bila masuk dalam penjara, memang adalah geng-geng tersebut, kawan-kawan rakan-rakan yang pernah mengikuti geng-geng tersebut. Masing-masing kenal lah. Masing-masing kenal kan. So apa yang Jabatan Penjara buat, khususnya penjara Rema Pulau Pinang buat, kita kena kenal pasti bandar-bandar ini. So kita asingkan orang-orang yang kepala-kepala dia, kita asingkan. Kita tak bagi dia duduk sekali. Kita tak bagi dia duduk sekali. Kita tak asingkan dia. Itu salah satu part saya jugalah untuk nak buat penilaian risiko kepada bandar ni. So kita dapat maklumat, kita buat melalui sesi kaunseling kepada bandar-bandar yang baru masuk ni, kita dapat maklumat. Dia ni ketua ke, dia ni orang kanan ke. So Banglong Banglong kawasan dan sebagainya. So kita berbincang lah dengan unit keselamatan termasuk dengan pengarah untuk kita buat prevention lah, supaya tidak berlaku apa-apa perkara yang di luar jangkaan. So kita asing, yang abang Banglong kawasan ni kita asing siap. So dia orang kita asingkan lah, dia orang duduk seorang satu sel dan sebagainya untuk mengelakkan benda-benda macam ni berlaku lah. Okay, baik. Alright, okay, so kita berehat seketika dan kita akan bersambung semula lah pada sesi yang kedua. Okay guys, kembali kita ke episod ke-6 dalam podcast Sembang Papadom. Okay, so kita teruskan podcast kita hari ni. Yang ni soalan yang paling saya teringin lah nak tanya kan kepada Encik Sufian ni, sebab ni soalan ni agak-agak ni lah kan, agak menarik lah bagi saya. Okay, so apakah sepanjang berkhidmat di penjara, apakah pengalaman yang paling menakutkan lah, yang masih teringat lagi sampai sekarang kan, sepanjang bekerja sebagai kaunselor di penjara? Okay, pengalaman yang menakutkan. Saya ingat saya sepanjang saya bertugas ni, bila tengok banduan kena rotan lah kan. Kena sebat lah. Kena sebat, hukuman sebat. Maksudnya kaunselor boleh menyaksikan lah hukuman tu secara live. So saya minta kebenaran pengarah saya lah, minta kebenaran pengarah untuk nak pergi tengok hukuman sebat, pelaksanaan hukuman sebat lah, untuk nak menambahkan ilmu dan boleh kita ambil satu, bukan iktibar untuk kita, satu lagi kita as a pegawai psikologi, kita nak berjumpa dengan masyarakat. So kita boleh cerita kat masyarakat bagaimana macam mana pelaksanaan hukuman rotan ni, betapa sakitnya hukuman rotan ni, yang kita kata tak payahlah buat jenayah, tak payahlah mengambil dadah dan sebagainya, sebab benda ni sangat-sangat orang kata apa, mengerikan lah. Saya tengok hukuman pelaksanaan hukuman rotan ni kan. Saya tengok baru saya tengok 15 sebatan kan. Saya tengok 15 sebatan ketika itu. Dia ni Banduan Akhir. Dia Banduan Akhir, dia pergi ke sampai ke Mahkamah Persekutuan. So hukuman dia diturunkan kepada 10 tahun 15 rotan. Dia ada pengurangan lah. Pengurangan. Dia merupakan Banduan Akhir. So bila last final court di Mahkamah Persekutuan, so mahkamah jatuhkan hukuman kat dia 10 tahun 14 rotan. 15 rotan. 15 rotan. So tempoh hukuman dia dah selesai. Hukuman pemenjaraan dia selesai. Tinggal hukuman sebatan rotan yang tak selesai lagi. So pada hari kejadian, hari last day tu, dia kena habiskan hukuman sebatan 15 rotan tu, baru dah dia boleh keluar bebas daripada penjara lah.
So saya pun menyaksikan lah 15 sebatan. So saya tengok sebatan pertama okey, sebatan kedua okey, sebatan ketiga dia start menjerit. Keempat menjerit, kelima menjerit. Sampailah sebatan ke-10 suara dia dah tak ada dah. Tangan dia menggigil, suara dah tak ada dah. Sampailah 11, 12, 13, 14 suara dia langsung dah tak ada dah. Sampai 15 dia lembik, terkulai jatuh. Kan? Maksudnya orang pegang dia tu, kita ikat lah. Bila orang pegang dia tu, dia dah lembik, dah jatuh. Orang papah dia letak dekat stretcher tu, bawa ke rawatan lah, untuk rawatan. Dia lembik dah. Dia rasa macam dah tenaga dia dah hilang dah. Dia lembik dah. Habis dah dia jerit sekuat hatinya dah. Saya kata macam mana kita nak hadapi kan. Hadapi 15 sebatan. Orang hadapi 20 sebatan, 24 sebatan maksimum. Macam mana dia orang hadapi. Sedangkan 15 sebatan pun dah lembik, dah terkulai, dah rasa macam tak sanggup hadapi. Saya tengok. Okey, untuk sebatan tu kan, maksudnya okey, dia contohlah kan 15 sebatan. Contohlah kalau 20 sebatan. Kan. Contoh pada dah lepas 10 sebatan tu dia dah nak mati dah kan. Adakah dia akan teruskan dengan 10 lagi sebatan ataupun yelah maksudnya dia contoh 10 and then dirawat dulu kemudian baru diteruskan lagi dengan 10 sebatan. Okey, saya cerita sikit lah ringkas untuk prosedur buat sebatan ni kan. Sikit lah. Sebelum nak jalankan hukuman sebatan ni, pegawai perubatan akan cek dulu. Akan cek kesihatan dulu. Medical check up dulu lah. Dia buat medical check up dulu sama dia ni ada sakit apa-apa sebagainya. Yelah kan, kadang kita tak tahu banduan ni umur dia taruh mana. Kalau yang muda-muda ni tak apa lagi lah kan. Yalah. Contoh kalau yang dah berumur tu nak kena sebat. So dia check dulu. Bila dia check tu, doktor mengesahkan yang dia ni boleh menjalani hukuman sebat. So baru pelaksanaan hukuman sebat tu dilaksanakan. Setiap dia akan kena sebat. Badan ni kena sebat. Kalau 15 sebatan, 15 sebatan lah. Dia tak ada nak berhenti-henti. Kata 5 sebatan, okey berhenti dululah. Bagi dia minum dulu ke. Tak ada. Memang 15 sebatan, 15 sebatan terus. Habis terus lah, all in lah. Terus. Sekali jalan. Okey, contohlah kalau banduan tu dia tak mampu. Maksudnya bila check medical check up, dia tak lepas untuk terima hukuman. So ada tak option lain selain daripada sebatan tu atau macam mana? Okey. Bila dah doktor mengesahkan banduan ni tidak layak lah, tidak layak disebabkan faktor-faktor kesihatan. So Jabatan Penjara akan hantar buat satu laporan, dikepikan laporan perubatan untuk hantar ke pihak mahkamah lah. So mahkamah akan putuskan dari aspek pemenjaraannya. So dia akan meningkatkan hukuman pemenjaraannya lah selalunya. So contohnya dia penjara 10 tahun. So dia akan tambah lagi tempoh pemenjaraan tu setahun ke 2 tahun lagi mengikut kadar sebatan tersebut lah. So mahkamah akan putuskan lah berapa. Okey, baik. Alright, so soalan seterusnya masih lagi berkenaan dengan pengalaman. Masih lagi berkenaan dengan pengalaman ni sebab banyak lagi hantu-hantu story yang Cik Pian simpan lagi ni kan, tak share lagi ni. Okey, so antara banyak-banyak pengalaman lagi pengalaman mana yang paling susah lah nak dilupakan sepanjang 8 tahun berkhidmat di penjara Reman Pulau Pinang? Saya ada satu kisah yang saya rasa sampai sekarang saya pergi mana-mana pun saya akan cerita benda tu. Berjumpa dengan masyarakat, berjumpa dengan pelajar, berjumpa dengan pelajar-pelajar politeknik universiti, saya akan cerita benda yang sama. Saya rasa macam benda ni sangat menyentuh dan beri kesan lah kepada diri saya. Okay, saya cerita sikit. Banduan ni dituduh ataupun direman atas kes 302 kandung kesiasaan iaitu tuduhan membunuh lah. So dia cerita sikit latar belakang kes dia. Banduan ni dituduh disebabkan katanya dia membunuh anak dia lah, mencederakan anak dia, mencederakan anak dia sehingga anak dia matilah. Bunuh anak sendiri bunuh anak sendiri lah. Dia mencederakan lah, bahasa yang lebih tepat lah, dia mencederakan anak dia sehingga anak dia mati. Anak dia baru 15 hari lah ketika itu. Baby lagi lah. Kecil lagi. So bila first time, sebab banduan ni adalah banduan yang pertama kali masuk penjara. First time masuk. Memang tak ada kes langsung lah. Tak ada kes langsung. So bila masuk, macam saya cakap di awal tadi, setiap kali bandar masuk saya akan perlu jumpa. Terutamanya kes yang besar macam ni, tambah-tambahnya dia ni pertama kali masuk pula kan. So saya jumpa. Keesokannya saya jumpa dia. So dia ni masa masuk dia tak nak cakap apa-apa.
Senyap. Senyap je. Culture shock. Lah. Lepas tu dia cakap kata cuma apa yang dia cakap takut. Lepas tu saya pun hari pertama tu memang tak boleh nak banyak sangat cakap dengan dia sebab dia pun tak banyak cakap. Lepas tu keesokannya saya dapat maklumat yang dia ni dia nak start nak buat cubaan nak bunuh diri. Cubaan nak bunuh diri. Dia ada plan, dia ada cakap, dia ada plan untuk nak bunuh diri. So dia orang maklum pada saya lah. So saya dengan segera pergi hari kedua tu pergi jumpa. So buat intervensi lagi. Saya guna dalam tempoh hampir 1 hari tu saya plan untuk nak bagi dia juga cakap dan buat apa-apa aktiviti. So apa yang saya buat, saya ajak dia main lah. Saya nak tarik minat dia dulu. Apa yang ice breaking lah. Lebih kurang ice breaking lah. Tarik dia minat, ajak dia main pingpong, ajak dia pergi berjoging. Saya pun berjoging sama, ajak main pingpong sama, ajak main carrom. Permulaannya macam tu. So bila permulaan saya nampak dia pun dah start okey dengan saya. So saya bawa dia pergi satu bilik intervensi lah. So saya bawa beberapa toys, termasuk ada anak patung dan sebagainya. So rasa-rasa saya tanya Cik Fedor, rasa-rasa dalam banyak-banyak permainan ada binatang, ada anak patung yang lain sebagainya, ada pistol, ada gunting mainan lah. So yang mana yang klien ni pilih? Anak patung lah kot. Betul. Dia pilih anak patung. Saya tanyalah kenapa pilih anak patung. Dia kata dia rindu anak dia. Dia nangis, dia rindu anak dia. Dia kata saya tak buat. Tapi saya rindu anak saya. Start itu saya start meneroka lah apa masalah yang berlaku dan sebagainya. So saya tak boleh cerita lah secara detail tentang isu tu. Cuma saya nak bagi tahu yang dia ni dia dah meluahkan segalanya apa yang dia hadapi dan sebagainya. So akhirnya dia start bercakap. Bila saya teroka tu start boleh bersembang. So hari ketiga, hari keempat dia start cakap dah start banyak. Dia tak macam hari pertama, hari kedua dulu. So dia start banyak, start boleh berkongsi dengan saya macam-macam. So saya rasa last kali penutup, saya rasa dia ni dah okey, dah stable. Sebab saya buat pengusyuran untuk dia diasingkan sementara, sebab saya tak nak apa-apa berlaku. So hari yang seminggu juga saya masa, bila dah hari yang ke-7 tu saya nampak dia ni dah alhamdulillah dah boleh adapt dengan suasana penjara, dah boleh menguruskan emosi dengan yang baik. So saya ambil keputusan untuk berbincang dengan pihak pengurusan untuk diletakkan di bawah tanggungjawab pegawai halal Islam lah, ataupun ustaz lah kita panggil, untuk menjalankan aktiviti lah, apa-apa aktiviti yang dilaksanakan oleh unit agama. So dia attend sekali untuk nak mengurangkan tendensi dia buat benda-benda yang pelik lah. Sebab saya dapat tahu yang dia cerita kat saya, dia ni panas baran, dia ni kat luar ni jarang semayang. Dia kata Quran ni memang tak pernah baca. Puasa ni dia kata boleh dikatakan langsung tak puasa. So bila saya alhamdulillah lah dalam tempoh tu dia berjaya, dia rasa macam mungkin Allah nak bagi saya sesuatu. Bila saya ditangkap, saya duduk dalam penjara, mungkin Allah nak bagi saya sesuatu. So saya dengar ayat-ayat tu, saya kata alhamdulillah, saya rasa macam dia boleh sampai ke tahap ini. Dia rasa macam dia boleh positifkan diri dia, menerima qada dan qadar yang Allah tetapkan pada dia. Okeylah, saya stop kat situ dan ustaz mengambil dia. Pergilah mengaji dan sebagainya. So saya nak cerita ending dia. So dia belajar mengaji, dah hafal sebagainya ni. Dia ni orang yang baik. Sampai last ending dia dah boleh hafal Quran banyak. Walaupun bukanlah 30 juz, tapi hafal Quran ni banyak. Lepas tu boleh jadi imam, boleh azan, jadi muazzin setiap masa bulan puasa beberapa tahun. Sebab masa saya jumpa ending dia tu dah 2 tahun lah. Saya nak cerita ending dia. Last ending dia pada bulan puasa tahun 2022 tak silap saya, pada hari Khamis dia jatuh sakit. Tengah-tengah dia duduk dekat mimbar, dia tengah menghafal, dia pegang Quran, ada wuduk sebagainya, dekat mimbar dia tengah baca Quran, tengah nak menghafal, tiba-tiba dia terjatuh menghadap kiblat. Lepas tu kita bawa dia ke hospital lah. Bawa dia ke hospital dan keesokannya
hari Jumaat dia meninggal dalam hari Jumaat, nuzul Quran. So kami rasa macam ya Allah, macam Allah ambil dia dalam keadaan yang baik walaupun dia duduk dalam penjara. Allah ambil dia dalam keadaan yang baik, dalam keadaan yang ada wudu, dalam keadaan tengah menghafal Quran, walaupun asalnya dia ni orang mengatakan, masyarakat mengatakan dia ni jahat, dia ni pembunuh, dia ni pendera dan sebagainya. Tapi endingnya Allah ambil dia dalam keadaan baik. Allah letakkan dia satu tempat yang sangat baik bagi saya. So saya rasa macam benda tu sangat memberi kesan kepada saya, dan saya cerita dekat masyarakat pun, masyarakat kata wah, kata macam sangat memberi inspirasi lah kepada orang di luar sana yang mana yang buat salah kan. Dia pelajar, siapa-siapa yang pernah buat salah, sebab kita pun orang yang buat salah. Kita jangan merasakan yang kita ni tidak diberi kemaafan. Allah ni Maha Pengampun, Allah ni Maha Pemaaf. Allah ni boleh ambil sesiapa saja untuk letak di sisi Allah yang lebih tinggi kan. Betul. Itulah, Allah tu Maha penerima taubat lah kan. Betul. So maksudnya belum terlambat lagi lah kalau kita nak berubah kan. Betul, kita masih ada masa lagi lah, selagi kita masih hidup. Okey, terima kasih atas perkongsian yang kisah yang agak menyentuh hati lah sebenarnya kan. Macam sedih lah. Seterusnya saya teruskan dengan soalan yang seterusnya. Ada tak pengalaman Cik Sofian sendiri untuk sesi kaunseling bersama dengan banduan-banduan akhir? Okay, sebelum tu saya nak minta Cik Sofian untuk huraikan apa definisi banduan akhir tu. Takut kita punya viewers ni tak faham kan. Banduan akhir ni banduan apa sebenarnya kan? Banduan akhir ni sebenarnya banduan yang telah dijatuhkan hukuman di mahkamah tinggi. Dijatuhkan hukuman di mahkamah tinggi, dia akan ditempatkan di sel banduan akhir. So banduan-banduan ini bila ditempatkan di sel banduan akhir, dia ada proses dia. Dia ada proses yang dia perlu lalui lah sebelum dia dijatuhkan hukuman gantung sampai mati. Tu kira pertuduhan yang terakhir lah. Hukuman yang kira finalize lah. Yang tu belum lagi finalize. So mahkamah tinggi, lepas dia pergi mahkamah tinggi, dia akan pergi fight di mahkamah rayuan pula. Lepas dia pergi mahkamah rayuan, bila dah habis dinding mahkamah rayuan, so masih kalah, kes tu kalah. So dia akan boleh fight di mahkamah persekutuan. Di mahkamah persekutuan pun kalah juga. So dia boleh juga, kita di Jabatan Penjara akan hantar satu permohonan kepada ikut pertuduhan lah kes tu dekat mana. Contohnya kalau kes tu dekat Penang, kita hantar permohonan kepada TYT lah. Kalau di negeri-negeri yang Sultan, kita hantar kepada Sultan lah ataupun Raja. Kalau kes tu di Persekutuan, kita hantar kepada Yang di-Pertuan Agong lah, bergantung pada kes tersebut lah mana. Itu proses dia. Bila dah habis dah semua proses itu, termasuklah rayuan di permohonan di peringkat Sultan ataupun Raja ataupun TYT ataupun Yang di-Pertuan Agong pun masih kekal hukuman dia. So dia akan menjalani hukuman gantung sampai mati lah. Itulah sekali lah. Dah habis semua pertuduhan, dah semua proses. Gagal rayuan semua baru jatuhkan hukuman lah. Okay, so berbalik kepada soalan tadi. So pernah tak ada sesi kaunseling dengan banduan akhir ni? Pernah. Saya ada jumpa seorang banduan akhir tu lah. Sebab banduan akhir tempat saya tu ada tak ramai, ada lebih kurang 20 orang je, tak ramai. Tapi yang menariknya, seorang ni saya jumpa sebab dia baru dijatuhkan hukuman gantung baru dijatuhkan hukuman banduan akhir lah. So bila dia first masuk jadi banduan akhir ni, tangan dia masa awal-awal masuk dijatuhkan hukuman tu, keesokannya saya pergi jumpa dia, tangan menggigil ni. So saya tak bersalah, tangan menggigil, dia tak boleh terima keadaan. Makan tak nak kan, makan dia tak nak, dia rasa macam, walaupun sebelum ni masa dia duduk di tahanan mahkamah tinggi, di dalam sel, dia duduk sel satu bilik ramai lah, 10 orang kadang-kadang, ikut sel lah, kadang-kadang 3 orang, 10 orang, 6 orang, ikut saiz sel lah. Bila duduk di banduan akhir, dia duduk satu bilik seorang. Makin takut lah. Makin takut, dia seorang, tak boleh nak sembang siapa-siapa, jadi dia lagi takut.
Dia takut, tak makan pun tak lalu. Makan rasa dia tak, memang dalam minggu tu memang tak lalu makan lah. Sebab dia dah terlalu fikir. Dia terlalu fikir. Esok dia nak kena gantung. Esok dia fikir esok nak kena gantung ke aku ni, esok aku nak, sebab dia tak faham lagi esok aku nak kena gantung ke ni, aku dah takut duduk bandar akhir dan sebagainya. Lepas tu makan tak lalu, tidur pun saya jumpa dia, saya memang tak boleh tidur. Tak boleh tidur sebagainya. So apa yang kita buat selain saya buat intervensi counselling dan sebagainya, kami ada beberapa tim, ada tim ustaz sebagainya. So ustaz pun ada mengajar agama dan sebagainya, bagi dia pendedahan dia aspek kerohanian dan sebagainya, untuk nak bagi dia rasa terima lah keadaan tersebut, reda dengan keadaan tersebut, dengan hukuman yang telah dijalankan kan. So alhamdulillah lah. So saya nampak benda-benda akhir ni tambah-tambah yang pertama kali masuk dan ditempatkan dekat bandar akhir pula, dia memang tak boleh nak terima keadaan yang dia ni satu hari nanti sekiranya hukuman dia tidak diampunkan, dia akan kekal. Yelah, ibaratnya macam kita kan. Kita ni kita tak tahu bila ajal kita sampai. Betul. Kan. Tapi kalau dia ni dia dah tahu dah esok dia jatuhkan hukum, maksudnya esok tu dia akan mati. So apa perasaan kita kalau berada di tempat dia kan. Betul. Dia pun fikir benda yang sama lah kan. Takut benda tu. Okay, soalan seterusnya, ada tak bukan ada tak, kita nak tanya cabaran lah. Okay, sebab sekarang ni Cik Sofian berada di institusi pengajian tinggi lah kan, Politeknik. So apakah cabaran ataupun perbezaan lah sewaktu berkhidmat sebagai kaunselor di penjara Reman Pulau Pinang dengan di institusi ni? Mesti ada perbezaan kan? Memang banyak beza lah. Saya yang pertamanya, bila saya bekerja dengan uniform ni, dia punya orang kata apa, tahap disiplin dan juga disiplin peraturan tu sangat tinggi lah, sangat tinggi. Bukanlah saya nak kata saya duduk politeknik ni tak disiplin. Maksudnya saya nak kata bila kita bekerja dengan uniform ni lain. Cara kita nak hormat diorang, cara disiplin, cara keluar masuk. Saya cakap tadi nak keluar masuk pun memang dah ada CCTV bagai, memang susah nak keluar, nak kena checking sebagainya. Itu dari aspek perbezaan yang pertama lah. Yang kedua dari aspek klien pun dah berbeza. Sana banduan ni pelbagai latar belakang lah. Ada yang dadah, ada yang kes rogol, ada yang kes bunuh, kes pukul anak, macam-macam latar belakang kan. Lelaki perempuan. Tempat saya tu semua lelaki lah. Semua lelaki lah. Okay. Jadi dari sekecil-kecil kesalahan sampailah sebesar-besar kesalahan. So bila masuk politeknik ni, dia punya kes dia contoh macam kes bercinta, putus cinta kan. Putus cinta monyet. Cinta monyet. Tu kadang-kadang kes gagal subjek. Tu kadang-kadang nak pindah politeknik kan. Tu bukanlah nak kata tak challenging, tapi orang kata apa, kes-kes dia macam tu lah. Kan? Dia bukan yang orang kata bukan yang tak serius sangat. Tak serius sangat. So saya perlu ambil masa untuk nak identify, nak adapt dengan benda-benda macam ni lah kan. So ada cara lagi satu yang menariknya, bila saya pergi ke apa yang saya belajar lah, bila jadi pegawai psikologi atau kaunselor di Jabatan Penjara ni, saya belajar budaya bandar itu sendiri, budaya culture jenayah itu sendiri. Contohnya, kalau kita nak bercakap dengan orang yang penagih dadah ni, kita tak boleh nak cakap formal, abang kerja apa, ataupun encik sebelum ni kerja apa. Tak boleh kita bro. Kita kena sembang gaya penjenayah. Gaya macam geng-geng dia orang. Kena blend in lah. Kena blend in. Budaya dia orang macam tu. Contohnya bahasa-bahasa lain. Dia orang panggil tembakau, dia orang panggil habuk. So bila kita gunakan bahasa habuk, dia ni dah tahu macam mana boleh tahu. So kat situ adalah proses kejelikitan antara kaunselor dengan klien tu. Sebab kita faham bahasa dia. Kan? Contohnya macam ais. Masa-mula ais ni apa? Ingat ke aiskrim ke? Kan? Aiskrim ke ais apa kan? Punya ais tu adalah syabu. Kan? So berbeza dari segi macam mana kita nak treat ni lah dia orang, kena faham bahasa dia orang kan. So banyaklah saya belajar. So mungkin benda-benda tu kita boleh kita boleh bawakan dan
Okay, Sufian boleh apply lah dekat pelajar-pelajar kan, especially pelajar-pelajar yang nakal lah, yang bermasalah ni. Maksudnya boleh lah kita apply cara counselling dekat penjara tu, kat politeknik lah. Okay, alright. Seterusnya, soalan terakhir lah kot soalan terakhir. Ada tak aktiviti di penjara ni yang boleh generate income lah, income kat penjara kan? Sebenarnya banyak sebenarnya penjara ni boleh generate income ni banyak. Saya cerita kat tempat saya sikit dan saya pergi ke penjara sebelah sikit, penjara Seberang Perai. Penjara saya ni yang boleh generate income ni antaranya saya cakap tadi, apa kita buat cendawan. Kita buat cendawan, lepas tu kita jual kepada kedai-kedai yang berdekatan, kantin-kantin yang berdekatan. Itu cendawan. Lepas tu kita ada juga car wash. Car wash di mana apa yang saya cakap tempat-tempat kerja ni semua dilaksanakan oleh banduan. So kita akan gajikan dia orang. Banduan ni akan dibayar gaji lah. Akan dibayar gaji. Tujuan dia kita nak bagi satu pengalaman, satu gaji, duit tu sendirilah, gaji tu sendirilah. Diorang bila diorang bebas nanti diorang ada duit. Diorang nak pergi tambang ban, nak pergi mana-mana, nak pergi balik kampung ke, jumpa mak ayah diorang ke, seorang diorang adalah gaji. Yang kedua, diorang bila dah ada duit ni, tidaklah keluar penjara terus nak cari duit, tak ada. Terus nak cari kat mana tempat aku nak pergi curi, nak pergi rompak kat mana. Sebab duit tak ada. Dia tahulah macam mana cara nak cari duit, nak buat duit tu kan. So sekarang ni bila dah jabatan penjara dah bagi gaji kat orang, dah bagi pengalaman kat orang, so diorang tahulah macam mana nak cari. Kalau penjara Seberang Perai, lagi penjara besar, lagilah macam-macam. Contohnya dia orang buat nenas. Tanam nenas. Tanaman nenas yang saya tak ingat berapa hektar, tapi luas kawasan dia buat tanaman nenas. Kan? Ada buat sos cili, kan? Ada pastry, ada buat perabot. So pelbagai lah, sebanding-banding ni boleh bekerja dan cari pengalaman, cari sedikit ilmu untuk diorang keluar daripada penjara nanti. So diorang boleh buat usaha. So maksudnya dekat penjara ni pun sebenarnya kan tuan-tuan puan kan, dia ada unit kesahonan juga. Bukan dekat politeknik je ada unit kesahonan kan. Dekat penjara pun kita ada unit kesahonan lah. Kena capai KPI dia lah. Capai KPI dia juga. Okay, alright. Saya rasa itu sahaja kita punya perkongsian lah untuk hari ni. Terima kasih diucapkan kepada Encik Sufian di atas perkongsian yang menarik lah. Okay, sepanjang beliau bekerja dan berkhidmat di penjara Reman Pulau Pinang. Okay, itu sahaja daripada kami. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.